Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung semula sharing pasal Garis Panduan Pendawaian Elektrik GPPE untuk bangunan kediaman yang dikeluarkan oleh Suruhanjaya Tenaga. Jika tuan-tuan ingin mendapatkan buku ini, sila dapatkan sendiri daripada pejabat Suruhanjaya Tenaga yang terdekat ataupun daripada website ST. So pada hari ini kita akan touch mengenai aksesori elektrik, garis panduan pendawaian elektrik kediaman yang dikeluarkan oleh Suruhanjaya Tenaga. So kenapa GPPE ini penting? Tak kisahlah siapa-siapa. Ia adalah berkaitan dengan keselamatan elektrik, kualiti pemasangan, kualiti testing pendawaian elektrik, dan juga ada diselitkan keperluan perundangan, akta bekalan elektrik dan juga peraturan-peraturan elektrik. Dan juga memberitahu tuan-tuan apakah spesifikasi barang dan pemasangan yang sepatutnya digunakan dan disarankan oleh ST di dalam GPPE inilah. InsyaAllah masyarakat yang maju, yang wajib berilmu, kita akan mencapai ke arah keselamatan elektrik yang padu. Okey, bab 6, aksesori elektrik. So ada banyak aksesori pendawaian. Kita start dengan ini. Apa-apa aksesori pendawaian mestilah diluluskan oleh ST dengan label keluaran siri. Okey. Kedua ialah mengenai pembuluh ataupun konduit. So pendawaian mesti menggunakan pembuluh ataupun konduit jenis unplasticized polyvinyl chloride lah, ataupun dipanggil UPVC lah. So PVC, kalau PVC biasa dia mengandungi bahan toksik seperti phthalates dan juga BPA lah, bisphenol A, diharamkan di Eropah. So kalau kita pakai UPVC, insyaAllah tiada bahan toksik tersebut lah, selamat untuk digunakan, juga selamat untuk persekitaran. So untuk pengetahuan BPA dan phthalates ni ada di mana-mana di dalam kebanyakan bahan plastik. Expose kepada ni lah, terutamanya kanak-kanak yang sedang membesar. Dia boleh menyebabkan gangguan kestabilan hormon lah. So bila ada gangguan kestabilan hormon, of course dia akan infect sampai ke perubahan fizikal kanak-kanak. Banyak dah white paper lah. So ni just untuk pengetahuan So gunakanlah UPVC. Pendawaian yang menggunakan buluh logam ataupun metal conduit seperti GI pipe. So orang komputer dan pendawai semua kena pastikan bahawa switch, soket, plug dan penyambung mesti juga daripada jenis logam. Okey, dan semua aksesori logam hendaklah dibumikan secara berkesan. So make sure ni kita panggil paling mudah ialah bonding lah, electrical bonding. Apa-apa metal part, GI pipe, metal switch, metal socket, metal plug, semua kena bonding pembumian dah kena sambung. Keempat ialah jenis Swiss fuse. Swiss fuse ialah sejenis Swiss yang mana Swiss sahaja bergerak dan fuse adalah tetap. Ada satu lagi jenis which is fuse switch. Fuse switch adalah fuse dan Swiss dipasang bersama dan bergerak secara serentak. So ini adalah diagram yang mudah untuk difahami. Switch fuse, switch ni tetap, dan fuse boleh digunakan untuk on off lah, untuk disconnect. Manakala fuse switch disconnector, fuse bersama-sama switch akan dibuka dan ditutup bersama-sama. So bila kita break the load, dia akan bersama-sama sekali dengan fuse. So tuan-tuan pasti kalau yang jenis switch fuse disconnector, pastikan disconnector ni adalah jenis load break jugalah. Kalau tak, tuan-tuan kena pastikan tiada load lah masa nak buka switch ni. Okey. Keempat ialah lampu. So lampu ada beberapa jenis. Yang paling biasa kita jumpa ialah lampu Kalimantan dengan magnetic balas, kita panggil cok. So cok dengan fluorescent lamp ni kena ada starter dan capacitor. So kita tengok sini, kita ada starter sini, kita ada fluorescent lamp dengan cok lah, ataupun induktor. So induktor, dan kita ada pemuat lah kat sini, starter capacitor sini dan capacitor sini lah. Sebab kalau tuan-tuan measure current dengan power factor dekat sini tanpa ada kapasitor, memang Kalimantan punya power factor agak rendah lah. Kira teruk lah, bawah 0.8. So disarankan pasang kapasitor lah. Tapi kalau pakai elektronik balas, tidak memerlukan pemuat.
So kita tak pernah tengok lagi built in dalam elektrik balas, so mungkin dah ada power factor corrector. Then kita ada fluorescent lamp disambung direct kepada elektrik balas dan terus kepada switch. Ini lebih mudah lah untuk diinstall. So make sure kalau ganti daripada choke kepada jenis ni, choke tu kena buang lah, kapasitor kena buang lah. Jangan biar pula choke masih ada dalam ni. Sebab choke ni selalu duduk kat dalam kotak lampu pendafluar kat atas tu. Pemasangan lampu kalau nak digunakan di luar mestilah kalis cuaca dan air, minimum IP 54. So jangan cakap weatherproof, sebab IP 55 pun weatherproof, IP 60 5 pun weatherproof. So kena cakap bahasa industri kita panggil IP ataupun ingress protection lah. Ingress ni kemasukan kan. So kita protect daripada kemasukan habuk dan juga habuk tangan dan juga inilah air. So minimum untuk penggunaan di luar ialah IP 54. Jika lampu digunakan di kawasan kolam, siapa nak buat swimming pool kan, ada rezeki lebih nak buat swimming pool, nak pasang lampu kat kolam kan, make sure tanya wireman tu apa voltan yang dia nak gunakan. So ikut saranan Garis Panduan Pendawaian Elektrik, tidak melebihi 12 volt AC lah, ataupun guna 12 ataupun DC lah, dan mesti kalis air, bukan splash proof, waterproof. Waterproof ni maknanya boleh rendam selama-lamanya, air takkan masuk. So IP 68 kita panggil lah, ingress protection 68. So itu pertama. Kedua ialah voltan 12 volt AC ataupun 12 volt DC lah. So sebab tempat ni tempat basah kan, tempat basah, so kena make sure voltan tu rendah lah. Untuk pengetahuan, safe voltage untuk manusia adalah lebih kurang 50 volt AC, manakala DC lebih kurang 110 volt DC lah. Okey. Pemilihan aksesori pendawaian bahagian 7, kita tengok pula pemanas air mandian elektrik jenis pemanas air seketika ataupun instant water heater dan juga tangki simpanan. So ni instant water heater, saya yakin ramai yang menggunakan ni, dan juga untuk umur besar sikit ada menggunakan centralized punya water heating tank lah. So untuk penggunaan heater-heater sebegini wajib dilengkapkan dengan kawalan switch 2 kutub ataupun switch pengasing lah, tengok saiz kilowatt macam mana. Dan juga kedua ialah wajib disambung secara tetap kepada MCB fuse 20A 30A berserta dengan RCD 10mA lah. So RCD 10mA sama ada dalam bilik air, dekat kolam, lampu untuk kolam. So kita wajib menggunakan ST wajibkan kena ada RCD, residual current device 10mA punya sensitivity lah. Nanti kita tengok contoh circuit dia. Ni seperti yang disarankan dalam Peraturan 36 dalam Peraturan Elektrik 1994. Untuk mana-mana kawasan basah kena pakai RCD 10mA sensitivity maksimum. Bukan yang pakai effort dalam ni. Nanti kita tengok single line tu macam mana. Hos pemanas mestilah jenis bukan penebat. Pemanas air elektrik jenis timpanan pula, tangki simpanan mesti ada dua benda. Dia tak boleh operate kalau tak ada injap keselamatan safety valve. Yang kedua, kena ada pressure relief valve ataupun injap pelepas tekanan. So ada vacuum relief valve, so yang ni penting lah. Kalau ada over pressure dalam ni, dia akan release melalui ni. Dan tak boleh dikunci. You tak nak dia pop up contoh kan, nanti bocor air kan. So kalau kunci nanti tak pop lah, bahayalah, nanti boleh menyebabkan tangki ni boleh meletup. So ni contoh ni lah wiring untuk ni. So kita tengok single line yang pertama dan kedua ni. Ni adalah beza dia fuse dengan MCB lah, 20A MCB dengan fuse 20A. So untuk pemanas air sehingga 3 ke 4 kW ni, yang instant water heater yang beli kedai terus boleh pasang, kena pastikan menggunakan fuse 20A ataupun MCB 20A minimum. Then disambung kepada RCD 20A 2 kutub dengan sensitivity 10mA. Kabel 4A2 minimum dan sambung kepada isolator, sama ada switch ataupun isolator lah 20A. Barulah sampai kepada pemanas air seketika instant heater. Kalau untuk pemanas air tangki, kita akan ambil lah 6 kW paling besar. So 6 kW lebih kurang 26A. Tuan-tuan kena pakai fuse 30A ataupun MCB 32A. Then
kena cari RCD rated current 32A dengan sensitivity leakage 10 mA. Disambung kepada kabel 6mm2 34A lah. Biasanya 32A ni jarang kita nak jumpa switch macam switch biasa rumah tu. Biasanya kena pakai isolator lah. Okey. So yang dalam kurungan tuan jumpa ni sebenarnya adalah rated current kabel maksimum lah yang boleh dibawa oleh kabel tersebut. Kita punya assumption ialah kabel tu duduk dalam tempat paling panas, maknanya duduk dalam conduit dan duduk dalam dinding penempat haba. So that is the worst condition lah untuk kabel. Okey. Untuk yang ke-8 pula ialah pemasak elektrik. Kalau pemasak elektrik lebih daripada 3 kW, mestilah disambung terus kepada pemutus lita ataupun fuse 32A berserta switch pengasing dan unit kawalan pemasak digandingkan bersama 2 atau lebih soket pengalir luar 13A. Nanti kita tengok gambar apa yang dimasukkan dengan statement A ni lah. So kalau 2 atau lebih alatan masak boleh dipasang dalam bilik yang sama dengan jarak kurang daripada 2 meter. Dalam kes ni dia ada cakap nilai arus untuk operasi perlindungan mestilah kurang daripada 1.45 kali kapasiti arus kabel. So kita tengok apa yang dimasukkan dengan item 8A ni. Kita ada 2 switch kat sini. Satu adalah soket outlet biasa 13A. Satu lagi ialah isolator ataupun switch lah 32A untuk kepada main cooker tu lah yang size 3 kW. So contohnya size bawah 3 kW ataupun maksimum 13A. So ada kabel, ada fuse ataupun MCB 20A disambung kepada kabel 4mm2. Disambung kepada isolator ni dan juga looping kepada 13A soket pengalir keluar. Untuk cooker yang besar sikit 26A ataupun 6 kW sama je, cuma yang membezakan ialah size kabel dan juga size fuse lah 32A dan juga 6M2 lah. So kalau tuan-tuan baca statement 8C ni ialah nilai arus untuk operasi perlindungan mestilah kurang daripada 1.45 daripada kapasiti arus kabel. So dalam kes ni kapasiti arus kabel adalah lebih kurang 34A. So kita tengok fuse 30A ataupun MCB 32A. So pastikan MCB 32A akan start to trip apabila current tidak melebihi 1.45 kali 34A. So dalam kes ni 1.5 kali 34 mungkin dalam katalah 45A. So kita kena make sure apabila current tu dah melebihi daripada 34A tu hingga ke ni MCB tu dah kena start tu detect dia punya overload lah sehinggalah dia trip lah. Okay. Untuk item ke-9 pula ialah motor elektrik single phase lah. So kita tengok apa yang ada dalam garis panduan pendawaian elektrik. So dalam GPPE telah dinyatakan untuk motor melebihi 373 volt ataupun 0.5 horsepower sehingga 3 horsepower ataupun 2.2 kW mestilah disambung terus kepada pemutus lita. Maknanya direct daripada DB ya. DB MCB terus kepada motor ni. Tapi bukan direct kepada motor lah. Dia kena lalu starter lah, which is terdiri daripada pengasing, isolator dan juga starter. Starter, dalam starter ada 3 komponen iaitu sesentuh, contactor, geganti beban lampau, overload relay dan juga kawalan mula henti, start stop control. So ini adalah typical untuk direct online starter lah. So kadang-kadang tuan-tuan mungkin akan jumpa starter lain lah. Mungkin pakai auto trans ataupun BSD ke apa. Tapi yang dinyatakan dalam GPPE ialah starter jenis direct online lah. So pemutus lita ataupun fuse yang dipilih dekat main DB tu mestilah boleh berupaya menahan arus permulaan starting current. Starting current lebih kurang 6 ke 7 kali daripada current motor tersebut lah. Kalau motor tu 1A, dia mungkin boleh capai sehingga 6 ke 7A starting current. Ini adalah contoh dia. So kita tengok single phase punya incomer 63A pergi kepada ni. So kalau tengok dalam garis panduan sehingga 3 horsepower saja dinyatakan. Lebih dari 3 horsepower tidak dinyatakan dalam garis panduan. So 3 horsepower lebih kurang 12A. So apabila kita convert 12A, so kita tengok fuse atau MCB 20A atau 30A dah mencukupi lah. Dan pakai kabel 2.5M2 yang boleh carry 19A dan disambung kepada isolator ataupun fuse
Dan sini adalah you punya direct online starter lah, yang terdiri daripada contactor, overload relay dan juga start stop control lah, macam contoh ni. So ni ada contactor, lepas tu ada overload relay, dan juga ada starter lah, start stop push button ni. Dan disambung kepada soket outlet 15M lah, soket 15M lah yang bulat tu. Barulah pergi kepada starter, kepada motor. Direct pun boleh, tak apa lah. Okay, so kalau untuk motor melebihi 3 horsepower, jangan cari dalam garis panduan pendawai elektrik. Sila dapatkan khidmat profesional daripada orang kompeten wireman ke atas semua, ataupun daripada professional engineer yang berdaftar dengan BEM lah, untuk membuat kiraan saiz starter, jenis starter dan juga saiz kabel semua tu. Okay. Loceng elektrik pula bahagian 10 mestilah mengandungi switch tertekan, push button dan juga pengubah arus ulang-alik ataupun arus terus lah. Sorry, ni ada satu terus je. So ni ada pengubah arus ni, maknanya pengubah step down transformer lah. Sorry, patutnya saya tulis pengubah voltan lah, pengubah voltan ulang-alik. Okay, so nanti orang ingat ni current transformer pula. So kita ada transformer, dia step down kepada AC ataupun ada rectifier circuit, convert kepada DC. Ada push button dengan disambung kepada loceng lah. Manakala untuk kipas angin siling, bahagian 11 dalam buku garis panduan dinyatakan kepatuhan kepada Malaysian Standard 1219 bahagian 2, di mana dalam clause 21.101 kena ada talian ada tali gantung kedua untuk kipas siling lah. So pastikan belilah barangan buatan Malaysia, barangan yang diluluskan oleh ST dengan cop siring. Janganlah beli kipas murah-murah daripada China ke apa. Kadang-kadang ataupun biasanya dia mungkin tiada second kabel ni untuk sebagai talian gantung kedua. So fikirlah keselamatan. Tak mahal mana pun. Mungkinlah mahal sikit yang Malaysia ni, tapi kita jimat mana sangat berbanding dengan keselamatan yang disarankan. Okey, yang kedua pula ialah MS 1220 berkaitan dengan ujian prestasi kecekapan tenaga lah. Bahagian 12 pula alat penghawa dingin. Kita tengok dalam GPPE dinyatakan alat penghawa dingin jenis berasingan split unit sahaja. So dia tak ada touch pasal hatchback, pasal yang jenis besar-besar pakai cooling tower ke apa, tak ada. So ni untuk jenis split unit, dia bersambung terus kepada 20M lah. So dalam kes ni ditunjukkan saiz sehingga 3 horsepower, lebih kurang 12M. So kita boleh menggunakan fuse 20M ataupun 32M dan kabel 25, dan kena connect kepada double pole switch dan soket. Soket ni sebenarnya untuk memudahkan orang buat kerja lah. Kadang-kadang macam ni, bila orang nak buat kerja kat maintenance, dia boleh just disconnect lah pakai kabel ataupun tarik je soket outlet lah. Ok, dan pergi terus kepada aircon split unit lah. So sekali lagi, untuk saiz aircon yang lebih 3 horsepower, sila dapatkan khidmat profesional daripada orang kompeten ST seperti pendawai elektrik ke atas lah, pendawai elektrik, chargeman, JEK, JPE, ataupun daripada professional engineer with practicing certificate yang berdaftar dengan Board of Engineers Malaysia. Okay, so itu saja sharing hari ini berkaitan dengan perkakas ataupun aksesori elektrik yang kita touch mengenai motor, aircon, starter, kipas dan sebagainya lah. So kalau tuan-tuan rasa sesuai presentation ni, harap dapat berkongsi lah dengan rakan-rakan sekalian mengenai cruxofee. Mungkin boleh cerita pasal channel saya, YouTube channel, boleh search cruxofee ataupun ada Facebook saya juga cruxofee, dan juga website saya cruxofee.com. Jika ada apa-apa persoalan ataupun ada kemusykilan ataupun clarification, boleh terus email kepada saya cruxofee@gmail.com, ataupun boleh tinggalkan komen di dalam chat dalam comment box lah di dalam YouTube channel saya. Sekian, terima kasih. So ini adalah disclaimer.